Sampai jumpa.
Thank you.
Thank you.
Yeah.
jadi mending kau ni nak dia di dalam hati ni jeng kau ni. Kalau nak kau ni nak jadi kau ni kau ni ni kan? Kau ni nak suruh jeng di dalam hati di dalam hati. Thank you.
Thank you.
Thank you.
อิติปิโสระเกวีอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวจีจารณะสัมปันโนSo that he can come back here on the ground.
Yeah.
Yeah.